Kalau saya minta korang untuk doublekan duit RM100 ini menjadi RM200 dalam masa yang paling cepat, apakah yang korang akan lakukan? Jadi most probably jawapan yang kita akan terima adalah dengan pergi main mesin lah, mana masuk 10, cuci 30. Tapi kita tahulah jawapan ini adalah jawapan orang biasa. Tapi apakah cara-cara orang kaya? Bagaimanakah mereka mendoublekan duit mereka dalam masa yang paling cepat? Dan strategi yang mereka guna namanya ialah the magic of compounding. Basically, lagi lama korang invest, lagi banyak duit tu akan beranak. Tetapi benda ini benda yang dah bosan. Kita dah biasa sangat dengar. Jadi apakah yang betul-betul strategi orang kaya guna? Mereka akan tambahkan sedikit twist yang di mana namanya adalah the magic of compounding. Kita akan tambahkan dengan contribution growth, di mana kita akan tingkatkan sedikit demi sedikit sumbangan bulanan ataupun investment bulanan kita. Tapi jangan risau, saya akan tunjukkan sebentar lagi. Jadi sekarang ini kita nak kira berapa lamakah masa yang diambil untuk korang doublekan duit korang dengan mengikut kadar dividen ataupun kadar growth yang telah pun saya tunjukkan di belah kiri ini. So, dengan 1% yang kita biasa jumpa apabila kita meletakkan ataupun parking duit kita di dalam bank-bank, kita akan dapat 1%. So, masa yang diambil untuk korang doublekan korang punya duit adalah selama 72 tahun, which is sangat lama. Basically korang dah meninggal lah sebelum korang nak doublekan duit korang. Jadi kita memang dah sedar lah selama ni memang korang tak akan kaya, korang tak akan jadi jutawan kalau korang hanya menyimpan duit korang dan beranakkannya di dalam bank. Sangat susah. So dengan kadar 7% setahun, which is kita boleh dapatnya dengan invest secara pasif di dalam ASB, unit trust ataupun mana-mana stok secara passively lah. So dengan kadar 7% setahun, masa yang diambil untuk korang compound dia adalah selama 10 tahun sahaja. So setiap 10 tahun duit korang akan double. So kalau korang invest 40 tahun, dia akan double 4 kali. Dan compounding lah. And andai kata anda secara actively pandai mencari mana-mana stok yang under value, yang murah, ataupun mana-mana yang ada offer, yang mempunyai growth yang tinggi, anda dapat prediknya dengan tepat, membawa kepada anda dapatlah 10% setahun. Masa yang diambil dengan 10% dividen ataupun growth, masa yang diambil adalah sekitar 7 tahun. Jadi 7 tahun masa yang diambil untuk anda doublekan duit anda. Andai kata anda dapatlah 10% return rate ini. And how about 20%? Anda berjaya dapatkan 20%. Masa yang diambil adalah 3.8%. So mungkin korang akan tanya, oi Daus, mana nak dapat 20% ni kan? Dan 20% ini sebenarnya adalah sangat normal, di mana bank-bank telah pun mengenakan kita 20% andai kata anda menggunakan kad kredit, dan bunga yang dikenakan adalah 20%. Jadi memang banyak dan mereka dah lama lah buat pada kita je tak sedar, ataupun korang yang tak pakai kad kredit mungkin korang tak tahu, tapi sebenarnya benda ni memang sangat normal lah. Dan anda kata anda boleh dapat 50% growth dalam setiap tahun. Masa yang diambil adalah 1.7 tahun sahaja. 1.7 tahun untuk korang doublekan duit korang. So korang tanya lagi, oi, macam mana dapat 50%? Where in the world kita boleh dapat 50% growth? Jadi anda boleh start anda punya business sendirilah. So bila anda start business sendiri, anda punya revenue tu anda nak growkan year over year hanya 50% saja untuk setahun. Growth itu adalah lebih mudah dan lebih logik untuk dilaksanakan sebab anda buat business anda sendiri, starting from zero, starting from nombor yang kecil. Nak 50% kan dia adalah sangat mudah pada early stages, dan kita pun sudah nampak lah banyak startup di mana pada 5 ke 7 tahun yang pertama mereka telah pun mendapatkan growth sekitar 20 ke 50% secara annually. So korang boleh buka lah bisnes korang dan dapatkan 50% setahun, dan hanya mengambil 1.7 tahun sahaja. Memang cepat guys, laju guys. Dan akhir sekali dengan 500% growth, korang akan doublekan duit korang dalam masa 5 bulan sahaja. Tapi korang akan tanya, Daus, kau gila apa nak dapat 500%? Mana logik? Jadi korang pun dah tahulah, nak dapatkan nombor ini memang kita kena main mesin, ataupun senang cerita tak logik dan tak sustainable lah. Memang betul kita boleh dapat 500%. Kita main forex ke, memang kita boleh dapat 500% dalam masa setahun. 5 kali ganda je kan. Tetapi yang tak sustainable dan more likely korang akan hilanglah duit korang, which is please avoid lah. Kita nak dapat duit ni susah, so janganlah hilangkan kan. Jadi daripada sini korang dah boleh nampak, semakin kita turun ke bawah ni kan, semakin tinggi risiko yang kita ambil, semakin tinggi reward yang kita cuba kejar, iaitu yang ini, semakin tinggi risiko yang korang akan hadapi. Jadi korang kena tanya diri korang sendiri lah, yang manakah korang rasa tenang, yang manakah korang rasa selamat, yang manakah korang boleh membuatkan korang tidur malam. Tak guna korang invest pada benda yang sangat-sangat high risk tetapi membuatkan korang tak boleh tidur malam, tidur tak tenang, tidur terjaga-jaga, mandi tak basah. Korang kena decide sendiri mana satukah yang korang rasa sesuai, dan absolutely
definitely jangan main mesin. Jadi kita nak sama pula pada awal tadi yang saya cakap, di manakah cara orang kaya invest. Jadi kita akan tengok contoh di mana kita akan hanya invest RM4 saja guys. Setiap hari RM4 saja. Saya tahu viewer saya boleh buat benda ini dengan hanya RM4 saja. Korang akan invest selama 45 tahun dan dengan return 10%, berapakah korang punya hasil pada penghujung dengan menggunakan teknik compound interest. Jadi saya nak tunjukkan berapa banyak saja yang korang dah spend untuk selama 45 tahun ni kan. Kan korang dah ambil RM4 sehari kan. RM4. So selama 45 tahun total jumlah duit yang telah pun korang keluarkan adalah sekitar RM66,000 sahaja. RM66,000. Korang dengar banyak lah, yelah 45 tahun kita duk invest setiap hari tau kita invest, tetapi pada penghujungnya daripada RM66K ni berapakah jumlah? Cuba korang teka, saya nak korang komen berapakah amount yang korang akan terima dengan RM66K selama 45 tahun. Jadi jumlahnya adalah sekitar RM1.1 juta guys. Kita bagi tepukan sikit lah pada diri korang kerana korang telah pun berjaya convert daripada RM66K menjadi 1.1 juta. So kalau korang start pada umur 20 tahun, korang dah start invest RM4 sahaja, sampailah korang umur 65 tahun, korang konsisten RM4 saja guys, korang akan mendapat 1.1 juta ringgit. So korang akan tanya, mana nak dapat 10% return ni? 10% return ini kalau kita guna S&P 500, kita ambil data 100 tahun yang lepas sampai hari ini, averagely dia telah pun memberi pulangan sebanyak 10% setahun. Jadi ini bukannya sembang kosong lah, ini telah pun berlaku, data telah pun menunjukkan ianya telah pun berlaku. Tapi in future saya tak tahulah, tapi ini berdasarkan data 100 tahun yang lepas, inilah yang korang akan dapat 10% setahun. So apa benda yang saya ceritakan ini namanya adalah magic of compound interest. Tetapi ini adalah cara orang biasa. Kita kan tak biasa, kita dah tagline kaya itu tak normal, kita ni tak normal. So apa yang saya nak korang buat adalah dengan korang buat satu kerja lagi yang dinamakan contribution growth. Saya nak korang tambah daripada RM4 ini, korang tambah 5% sahaja setiap tahun. So dia akan menjadi berapa? Untuk year pertama korang akan invest RM4 setiap hari. Untuk year kedua korang akan tambah 5% kan? 5% dia akan jadi RM4.20 saja. Pada year ketiga kita akan tambah 5% ini kepada RM4.20 ini, dia akan jadi RM4.41 saja. So korang rasa korang boleh tak? Korang mampu tak? So pada tahun pertama korang akan invest RM4 saja guys setiap hari, and then tahun depan korang dah naik gaji, korang dah naik pangkat ke, tak kisahlah naik ke tak naik, korang akan naikkan dia 5% pada tahun kedua menjadi RM4.20 saja setiap hari. Lepas tu pada tahun ketiga korang naikkan lagi 5% lagi menjadi RM4.41 setiap hari. Korang mesti boleh guys, naik 20 sen, naik 21 sen saja, 5% saja guys setiap hari. Saya tahu korang boleh, tapi kalau korang tak boleh, korang cubalah amount yang sedikit dulu, RM1, RM2 setiap hari. Kita nak bina apa? Kita nak bina habit investing. Sebab kalau korang tak buat benda ni, memang korang takkan kaya lah. At least benda ni walaupun ambil masa yang lama, at least korang jutawan. Tak kisah orang nak kata korang kedekut ke apa ke, at least korang jutawan. Compare dengan orang banyak bunyi, diorang jutawan ke? Tak kan? Jadi berapakah hasil? Setelah korang tambah 5% ini, kita nak tengok daripada 1.1 juta ini, korang just melaksanakan contribution growth membawa kepada RM2.2 juta guys dalam masa yang sama, tapi korang just naikkan 5% saja setiap tahun. Korang punya contribution dia telah pun double guys duit korang. Memang korang rasa tak mind blowing ke? So secara tak langsung benda ini dah mempercepatkan korang punya perjalanan untuk menjadi seorang billionaire. So instead of korang kena tunggu 45 tahun baru korang jadi billionaire, tapi korang just naikkan 5%, naikkan 20% je guys setiap tahun, korang dah cut korang punya perjalanan sebanyak 7 tahun. Jadi benda ini semua korang boleh kira sendiri di website Compound Interest Calculator online saja, korang boleh google, and then kita boleh nampak dekat sini pada tahun 38 korang punya total duit korang telah pun mencapai betul-betul 1 juta pada tahun 38. So korang dah invest sebanyak 154k lah, dia akan lebih sikit lah compare dengan tadi sebab korang actively tingkatkan korang punya duit. Dia akan makan modal sikit lah, maknanya korang kena banyak duit, keluar duit lah, tetapi korang double duit korang. So pada tahun 45 duit korang dah mencecah 2.1 juta. Jadi disebabkan kita actively melaksanakan contribution growth kita tadi daripada RM4 naik ke RM4.20 tapi setelah 45 tahun jumlah itu akan meningkat kepada 12k setahun. So 12k ni lebih kurang 1k lah sebulan, ataupun kita jadikan harian RM34 saja sehari. Mungkin korang rasa RM34 ni banyak, tapi disebabkan inflasi RM34 ni akan jadi kecil lah nanti. Basically apa yang kita buat ni 5% contribution growth ni, kita akan cuba follow inflasi lah, dan
dan most of the kerajaan akan cuba untuk mematchingkan 2% inflation rate. So kita sebenarnya dah lebihkan 3% untuk mengatasi inflasi, tambahkan lagi dengan annual growth. So basically memang kita dah jauh tinggalkan kita punya inflasi. Mungkin korang rasa 1k sebulan ini sekarang banyak, memang sekarang 1k banyak guys, tapi in 45 years, masa tu umur korang dah 65 tahun ataupun 70, korang akan rasa RM34 ni jadi sikit lah. Tapi itulah the beauty of korang investing, the beauty of korang start early. Mungkin korang dah rasa kelebihan yang di mana korang punya compounding tu laju guys. Korang boleh nampak daripada 1 juta ke 2 juta mengambil masa 7 tahun saja guys. Korang bayangkan dalam masa 7 tahun saya dapat 1 juta dengan bermodalkan RM34. Yang ni kurang lah, tapi pada hujungnya dengan modal 1k sebulan selama 7 tahun, korang dapat 1.1 juta ringgit. So itulah the power of compound interest. Lagi lama lagi kaya korang. Itu saja. Tapi mungkin korang kata, alah dah tua-tua mana nak enjoy kan. Macam saya cakap tadi, this is the beauty of investing. Anda kata anda nak pencen awal umur 60, umur 55, anda boleh cut off lah pada umur 38 ni. Anda dah tak ada gaji kan contohnya. So anda tak buat lah withdrawal ni. So ini semua akan cancel. Tetapi inilah yang special, iaitu interest, di mana interest ini akan tetap bekerja dan menghasilkan duit. And andai kata anda punya withdrawal ini tak banyak, anda withdraw cukup-cukup makan ataupun sama saja, interest ataupun dividend akan still keep on climbing. Maknanya duit korang punya balance ni tak akan berganjak guys. Maknanya dia akan still naik sikit even korang membuat withdrawal. So itulah the power of korang membuat korang punya tabung awal-awal. So basically korang dah set for life. Korang dah tak perlu fikir langsung pasal duit sampailah korang mati. As long korang tak berjoli lah. Maknanya korang just keluarkan duit survivor saja. And korang nak pergi haji ke umrah ke, terpulang pada korang. Tapi jangan kosongkan lah korang punya duit dalam ni. Basically dia dah jadi apa? Dia dah jadi korang punya tabung pencen, tabung KWSP korang. So kalau korang dah ada benda ni, korang nak withdraw KWSP korang pun dah tak kisah. Korang boleh enjoy kakao. Sebab apa? Korang dah ada tabung yang kedua ini. Tapi kalau korang jenis frugal macam saya, KWSP korang akan simpan, withdraw mana perlu, dan ini pun korang akan simpan, withdraw mana yang perlu. So basically korang ada dua backup besar. Korang ada dua trust fund, dua benda yang boleh melindungi korang daripada apa saja malapetaka dalam dunia. Korang boleh menghadapinya. Basically korang punya generation are set for life. That is the beauty of investing early. So benda ni at the end of the day korang kena konsisten lah. So kalau korang rasa korang susah sangat nak konsisten, korang boleh cuba amount yang sikit, RM1 pun jadilah, at least korang try, and then korang cuba konsisten untuk jangka masa panjang. Kita nak bina habit je. So bila habit ni korang dah ada, korang dah senang lah, korang just teruskan je. So korang kena make up balik lah korang punya kerugian masa tadi. Korang jangan ambil masa lama sangat lah untuk bina habit ni. Setahun pun cukup lah. And then korang terus pump sebanyak yang mungkin yang korang mampu. Sebab apa? Kalau korang muda, this is the best advantages yang korang ada. Lagi muda, lagi kau duit korang boleh buat. Ini kita cerita RM4 je guys hari. RM4 je guys. Korang bayangkan kalau korang invest RM10, korang bayangkan korang invest RM20, korang bayangkan korang invest RM100 sehari, which is memang susah. Tapi andai kata korang berjaya, saya tak boleh bayang guys macam mana masa depan korang nanti. Nanti kalau korang dah kaya, korang dah ada berjuta-juta nanti, jangan lupa belanja makan lah, ataupun belanja Ferrari sebiji pun cukup lah kan. So guys, kalau korang nak invest di dalam S&P 500, korang boleh invest di Moomoo. Dan yang special yang di Moomoo sekarang ini, korang boleh dapat free reward up to $363 secara percuma kalau korang daftar menggunakan link yang saya letakkan di bahagian description. Saya telah pun buat video tutorial macam mana korang nak deposit ke dalam akaun Moomoo ini dan korang membeli purchase S&P 500 secara commission free. Dan ada kata anda nak juga invest dalam Wahid, dan jangan lupa masukkan kod ini supaya korang boleh dapat free RM RM20 guys. Siapa nak bagi RM20 kan? So korang boleh juga daftar di bahagian link di dalam description. And lastly, kalau korang belum lagi tekan button dan subscribe, nak minta tolong korang tekan sekarang juga, korang memang terbaik. Jadi guys, kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.